Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelbagai pihak terus mengadakan majlis ibadah kurban sempena Hari Raya Aidil Adha yang merupakan peluang meraih keberkatan dan berkongsi kesyukuran dengan golongan yang memerlukan. Kementerian Pertahanan mengadakan majlis ibadah kurban di Surau Ad-Difa' Bolga Garrison dan seluruh surau di perkhemahan-perkhemahan. Tahun ini, 6 ekor kerbau dan 4 ekor kambing dikorbankan. Pengagihan daging korban disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihinda Tulala Raja, Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. 74 penerima terdiri daripada asnaf dan penduduk berhampiran mukim Berakas A menerima daging korban. Sementara itu, Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung Serdang tidak ketinggalan mengadakan majlis ibadah korban. Tahun ini, 3 ekor kerbau dikorbankan. Yang Berhormat Awang Lawi bin Haji Lamat, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, mengagih-agihkan daging korban berkenaan kepada golongan kurang berkemampuan. Penerima asnaf fakir, penduduk Kampung Sungai Belukut, Kampung Serdang dan Kampung Sungai Matan serta peserta ibadah korban. Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung Bengkurung mengadakan majlis yang sama. 3 ekor kerbau dikorbankan. Pengagihannya disempurnakan oleh Datuk Paduka Dr. Haji Ismail bin Haji Duraman, penaung Jawatan Kuasa Takmir Masjid kepada 32 orang asnaf fakir miskin di Kampung Bengkurung, Kampung Sinarubai dan Kampung Burung Lepas. Jawatan Kuasa Takmir Masjid Az-Zakirin Meragang juga mengadakan majlis pengagihan daging korban kepada golongan asnaf yang diselajurkan dengan majlis sambutan Hari Raya Aidil Adha. 35 asnaf fakir miskin Kampung Meragang menerima agihan daging korban tersebut. Pada tahun ini, 6 ekor kerbau dikorbankan. Sementara itu, 30 asnaf fakir dan miskin di Kampung Sungai Teraban, daerah Blight menerima agihan daging korban. Majlis pengagihan daging korban yang dikendalikan oleh Majlis Perundingan Kampung Sungai Teraban dan Jawatan Kuasa Takmir Masjid Kampung berkenaan juga diagihkan kepada penduduk yang tinggal di sekitar kawasan kampung berkenaan. Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM mengadakan majlis penyampaian surat lantikan bagi program beasiswa anak yatim bagi tahun akademik 2023 dan tahun akademik 2024 kepada 4 orang anak yatim terpilih untuk mengikuti program BIBD Alaf dengan dibiayai melalui dana tabung anak-anak yatim di bawah JAPIM. Penyampaian surat lantikan tersebut disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. 2 pelajar tahun 8 terpilih, Dayang Sri Syazani Syahrudin Shah alias Faikah dari Sekolah Menengah Sultan Muhammad Jamalul Alam dan Awang Arsyad Afiq bin Aiman Kulani dari Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar. Sementara tahun akademik 2024 yang terpilih, Dayang Mika Joshlin binti Idris, pelajar tahun 5, Sekolah Rendah Awang Haji Muhammad Yusof, Katimahar dan Dayang Nur Nabila Syaukina binti Sapri, pelajar tahun 10, Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri, Pengiran Anak Saleha. Taubat wajib disegerakan kerana manusia tidak tahu bila ajal tiba. Menurut Mufti Kerajaan, bertaubat bukan sahaja perlu disegerakan dan jangan dilengahkan. Bahkan orang melazimkan taubat akan dibebaskan dari segala macam duka cita atau kesusahan. Dalam ceramah pada majlis pelancaran 3 buah buku terbitan terbaharu Jabatan Mufti Kerajaan, Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Pihinda Tun Sri Maharaja, Datuk Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid juga mengingatkan rahsia taubat. Jangan diabaikan, sebaliknya rebutlah ia untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Bertaubat mudah sekali. Tidak payah cara bertaubat. Bertaubat dengan Allah tidak perlu protokol. Protokol dengan Allah
memadai niat ikhlas untuk bertaubat, itu saja. Tidak perlu sebarang majelis, tidak perlu ada tetamu kehormat untuk menyaksikan kita yang bertaubat. Tidak perlu dan tidak perlu. Yang perlu kita adalah dengan Allah sahaja. Buku-buku yang dilancarkan berjudul Keutamaan Taubat, Penghayatan Nilai-Nilai Islam dalam Pasukan Polis Diraja Brunei dan Adab-Adab dalam Islam. Majlis diselajurkan dengan penyerahan wakaf buku kepada 6 buah perpustakaan di negara ini. Antara yang hadir, Datuk Seri Paduka Awang Muhammad Riza bin Datuk Paduka Haji Muhammad Yunus, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, dan Datuk Seri Setia Dr. Haji Jaafar bin Haji Maddin alias Maidin, Timbalan Mufti Kerajaan. Nampak? Universiti Teknologi Brunei UTB meraihkan detik bersejarah dengan pelancaran Gabungan Persatuan Jurutera Wanita Brunei SWE. Diadakan di universiti berkenaan, acara menandakan langkah penting ke arah menyokong dan memajukan kerjaya jurutera wanita di negara ini. Pelancarannya disempurnakan oleh Puan Negeri Utama Karen R. McClellan, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Amerika Syarikat ke negara ini, dan Datin Paduka Profesor Dr. Dan Haja Zohra binti Haji Sulaiman, Naib Chancellor UTB. Pengisian acara termasuk penyerahan sijil akreditasi SWE menandakan penubuhan rasmi gabungan berkenaan. Sebagai sebahagian dari inisiatif global, SWE akan menumpukan pada perkembangan profesional dan mewujudkan hubungan untuk peluang kerjaya yang disesuaikan dengan keperluan unit wanita dalam bidang kejuruteraan di negara ini. Perkembangan dari Tanah Suci. Jemaah Haji Negara Isnin lalu memulakan lontaran untuk 3 Jamrat sehingga 13 Zulhijjah. Guru Agama Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara menjelaskan mengenai pelaksanaan nafar awal dan nafar tadi. Jemaah Haji Negara Brunei Salam yang mengerjakan nafar awal, ia akan terus berada sehinggalah pada 12 Zulhijjah untuk lontaran 11 dan 12 Zulhijjah. Dan wajib bermalam di Mina sehinggalah pada hari tersebut. Bagi jemaah haji negara Brunei Salam yang akan melaksanakan nafar sani, maka jemaah akan terus berada sehinggalah pada 13 Zulhijjah. Semasa berada di Kota Mina, aktiviti jemaah haji negara diisikan dengan pelbagai acara kerohanian. Isnin lalu diadakan majlis khatam Al-Quran di Kemah Jemaah Haji Negara di Mina. Biarpun ruang yang agak terhad dan sederhana, majlis berjalan dengan lancar dan sempurna. Hampir kesemua jemaah haji negara dari 6 buah syarikat pakej haji menyertai majlis berkebajikan ini. Syarikat Al-Hijrah mengadakan majlis khatam Al-Quran kemarin. Jemaah perempuan juga mengadakan majlis yang sama di tempat yang berasingan. Dalam keadaan cuaca yang agak panas di Tanah Suci, Bumi Makkah, Mina dan sekitarnya, baru-baru ini hujan turun pada sebelah petang. Beberapa kemah di Mina dimasuki air hujan termasuk kemah Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam. Namun kejadian tersebut dapat diatasi dengan segera oleh Pejabat Urusan Jemaah Haji dan Syarikat Pengendali Haji serta kerjasama Jemaah Haji. Hujan yang turun dianggap sebagai hujan rahmat dan jemaah masih dapat melaksanakan ibadah seperti biasa. Hujan itu yang menjadi rahmat pulang kepada kami. Dia menjelaskan kami untuk solat, beribadat dan sebagainya. Semuanya dilancarkan dan kami pun tidak ada masalah lah. Alhamdulillah. Respon yang cepat daripada pihak Beksa dan pengendali kemah. Semuanya sudah ditukar. Alhamdulillah semua okeylah sudah.